Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM hari ini menahan bekas pengerusi Felda Global Venture Holding Berhad FGV Tan Sri Isa Samad bagi membantu siasatan pembelian dua hotel oleh Felda Investment Corporation FIC. Sumber berkata Isa ditahan ketika hadir di Ibu Pejabat SPRM Putrajaya pada jam 2.40 petang untuk memberi keterangan lanjut berhubung pembelian dua hotel berkenaan oleh FIC antara tahun 2014 dan 2015. Timbalan Ketua Suruhanjaya Operasi SPRM Dato' Azam Baki ketika dihubungi mengesahkan penahanan itu.